Kan? Ya, yeah, baik. Dr. T, nak tanya apa cerita 59.9. Tapi sebelum tu lah nak tanya. Dah kahwin belum? Sudah kahwin baru satu. Apa tu? Cakap kira macam gurau je. Kan? Dah cakap tu macam terlepas. Dah cakap, kahwin baru satu. Gurau je. Gurau je. Saya ni tengah tengok. Sayang, saya gurau je tadi. Ale, saya gurau je kali tadi. Saya timbang je. Kalau korang semua, betul, doktor. You can speak so many languages, betul? Ya, so far, lima lah, lima. Lima, babe. And doktor memang boleh cakap fluent lah. Four is very fluent. Yang satu lagi, Rusia itu susah sikit. Ika, four tu apa? Arabic. Okay. Hindi. Oh. Ya, Hindi. Apka naam kya main aapse pyar karta hoon. Bro, no. I don't speak Hindi. I speak Tamil, bro. Tamil also? Tamil also. Yepri ekenge. Ay. Boleh lah. Boleh. Pass. And the other one? Malay and English. Malay and English. And apa, Russia ni ke? Russia cerita dia, I nak kahwin dengan perempuan Rusia. Cakap betul. Betul. Ni betul? Betul. Tapi tak kesampaian. Okay. Tapi tak kesampaian hajat tu. So, my Russian punya classes tergendala. Betul. Itu je? So, itu je lah. Itu je. End of story. Sekarang, Dr. T umur berapa? Umur 32, 32. Tapi orang kata nampak macam 23. Nampak macam 23. You know, Anum.